Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Akmal, Agong ada larang untuk tidak boikot ke? Di sebalik titah yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim supaya jangan ada pihak yang mengambil kesempatan ke atas isu stokin yang tertera kalimah Allah termasuk menghasut rakyat, pendirian Ketua Pemuda UMNO Dr. Muhammad Akmal Saleh untuk memboikot KK Mart tetap tidak berganjak. Ketika ditanya Malaysia Kini jika dia akan akur dengan titah Sri Paduka Baginda dan kepimpinan UMNO Pusat untuk semua pihak berhenti daripada terus memainkan isu berkenaan, Akmal menyoal, Agong ada larang untuk tidak boikot ke? Mengulas soalan sama ada dia akan mengambil tanggungjawab daripada memperbesarkan isu itu, Akmal berkali-kali mendesak wartawan untuk menjelaskan apa yang dilakukannya yang boleh dianggap sebagai mengapi-apikan lagi keadaan. Awak jelaskan apa yang saya buat untuk mengapi-apikan keadaan kemudian saya jawab soalan, katanya. Sebelum itu dalam satu hantaran di Facebook memberi bayangan kempen boikot terhadap kedai serba nikah KK Mart akan tetap diteruskan di sebalik arahan oleh Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO melalui Presidennya Ahmad Zahid Hamidi. Katanya pemimpin tidak perlu gentar membawa suara rakyat yang telah membuat keputusan. Pemimpin perlu membawa suara rakyat tanpa rasa gentar, rakyat sudah membuat keputusan mereka tanpa sebarang paksaan. Kekal tenang dan teruskan boikot secara aman, kekal berprinsip, tulisnya. Terdahulu Malaysia Kini melaporkan MKT UMNO melalui Ahmad Zahid telah mengarahkan supaya Ketua Pemuda Parti itu berhenti daripada terus memainkan isu stoking tertera kalimah Allah. Ahli MKT UMNO Bung Mukhtar Radin yang memaklumkan perkara itu berkata, arahan tersebut selaras dengan titah yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim Sultan Iskandar supaya menghentikan isu berkenaan daripada terus menjadi polemik. Katanya, tidak timbul soal bersetuju atau tidak dengan tindakan Akmal menekan KK Mart dalam isu itu kerana UMNO telah membuat keputusan mahu perkara itu dihentikan. Presiden UMNO sudah minta Akmal menghentikannya dan menjelaskan bahawa KK Mart